Guys, saya nak tunjuk kepada anda satu laptop yang memang ajaib. Laptop ni dia ada benda yang laptop lain tak ada. Dari segi spesifikasi, dia guna Intel Core i7 11 Gen RTX 3070 2K resolution dengan 165Hz refresh rate. Ini dia Illegear Onyx M. Harga dia start dengan RM7,220 Malaysia. Tengok skrin dia guys, lawa gila. Tapi apa yang ajaib dekat laptop ni ialah dia punya keyboard. Dia pakai mechanical keyboard guys. Ini typing test menggunakan Illegear Onyx M.